Hey yo, what up guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya, Cak Mujib. Terima kasih sudah ngeklik video ini. Jangan lupa untuk like, share, komen, subscribe, serta nyalakan loncengnya. Oke, gimana kabar teman-teman semua? Semoga senantiasa dalam lindungan Allah subhanahu wa ta'ala, dijauhkan dari segala mara bahaya, malapetaka, bencana dan bala, serta berbagai macam penyakit. Amin, amin, ya rabbal alamin. Oke, di sini ada sebuah requestan daripada teman-teman sekalian, yaitu 10 fakta menarik yang Anda mungkin tidak tahu tentang Nik Aziz. Oke, kita sebelum ini sudah lama sekali saya mereaction ataupun membuat video tentang Nik Aziz ini. Dan ya, sebuah rekasan daripada teman-teman sekalian, mungkin 10 fakta ini saya tidak tahu. Jadi saya penasaran sekali dengan 10 fakta daripada Nik Aziz ini. Ini dari channel Pisang Goreng Panas. Jadi buat teman-teman, langsung aja di support channelnya, cek link di deskripsi, langsung ke channel beliau dan support beliau karena konten-kontennya sangat-sangat bagus sekali. Oke, langsung saja guys, kita play videonya. Let's go. Pisang Goreng Panas. Februari 2015. Okay. Rakyat Malaysia dikejutkan dengan pemergian Tuan Guru Nik Aziz. Allah. Yang merupakan tokoh politik dan tokoh Islam yang terkenal di Masya Malaysia. Allah. Beliau dilahirkan pada hari Sabtu 10 Januari 1931 di Kampung Pulau Melaka, Kota Baru. Merupakan anak kedua daripada 9 orang adik-beradik. Tuan Guru Nik Aziz sentiasa dikenali sebagai seorang menteri besar Allah. Yang paling zuhud dan warak. Sebelum menjadi menteri besar, beliau merupakan seorang guru agama yang aktif. Beliau pernah mengajar di Sekolah Menengah Agama Tarbiyah Mardiyah, Sekolah Menengah Agama Darul Anwar dan Sekolah Menengah Mahat Muhammadi yang kesemuanya terletak di Kelantan. Dalam siri 10 fakta kali ini, BGP akan menceritakan tentang Tuan Guru Nik Aziz. Okey. 10 fakta menarik yang anda mungkin tidak tahu tentang Tuan Guru Nik Aziz. 10. Okey. Beliau mempunyai darah keturunan diraja. Oh ya. Yeah. Bapanya Masya Haji Allah. Nikmat bin Raja Banjar bin Raja Abdullah bin Raja Mamat merupakan keturunan Raja Jembal. Oh. Raja Jembal adalah salah sebuah institusi beraja yang memerintah Kelantan pada abad ke-17 dan ke-18. Bapa kepada Tuan Guru Nik Aziz turut dikenali dengan panggilan Tuan Guru Nikmat Alim kerana mempunyai dan menguruskan pengajian pondok di Kampung Kedai Lalat. Okay. Di situlah Tuan Guru Nik Aziz mendapat pendidikan awal di dalam agama Islam. 9. Tahukah anda Tuan Guru Nik Aziz mempunyai gelaran Datuk? Oh. Pada tahun 30 Mac 1995, beliau dikurniakan Dajah Kebesaran Jiwa Mahkota Kelantan yang memiliki peringkat pertama, Al-Ismaili SJMK, yang membawa gelaran Datuk. Tetapi amat jarang digunakan kerana beliau lebih selesa dengan gelaran Tuan Guru kecuali untuk majlis-majlis rasmi. Kemudian pada tahun 2010, beliau dikurniakan gelaran Datuk Bentara Setia oleh Sultan pada masa itu. Gelaran dan pangkat penuh beliau ialah yang amat bahagia, Datuk Bentara Setia Tuan Guru Haji Abdul Aziz Nikmat. 8. Tuan Guru Nik Aziz mempunyai ijazah dalam kehakiman. Beliau menyambung pelajaran ke Pakistan dalam bidang tafsir pada tahun 1957 dan pada tahun 1958, beliau menyambung pelajaran di Kuliatul Lughah di Al-Azhar Mesir dan memperolehi ijazah sarjana muda dalam jurusan pengajian bahasa Arab. Masya-Allah. Di tempat yang sama, Tuan Guru Nik Aziz menyambung pelajaran sehingga mendapat ijazah sarjana. Oh, okey, S2-nya. Dalam jurusan kehakiman dan perundangan Islam selama 2 Masya tahun. Masya-Allah. Beliau kemudian mendapat diploma pendidikan di Darul Azhar. Hebat bukan Tuan Guru Nik Aziz? Masya Allah, Masya Allah. Jadi, satu degree pun susah. Betul, betul. 7. Mula mendalami ilmu agama sejak kecil. Okey. Sejak kecil, beliau mempelajari dan mendalami kitab-kitab agama daripada almarhum bapanya serta belajar menulis daripada ibunya. Masya Allah. Sewaktu usia 9 tahun, beliau dihantar berguru dengan Tuan Guru Haji Abbas Muhammad di Pondok Madrasah Ittifaqiyah Jertih Besut Terengganu. Di situ beliau menuntut ilmu selama setahun sehingga peperangan Jepun berlaku dan pengajian dihentikan buat seketika. Setelah perang tamat, beliau menyambung kembali pelajaran secara formal di Ittifaqiyah. Ittifaqiyah. 6. Beliau mempunyai 10 orang cahaya mata. Masya Allah. Pada usia 34 tahun, beliau mendirikan rumah tangga dengan Datin Tuan Sabariah Tuan Ishak bin Raja Awang berasal dari Kampung Kemumin, Kota Baru, iaitu pada tahun 1962. Kota Baru.
Hasil perkongsian hidup dengan isterinya, Datin Hajah Tuan Sabariah binti Tuan Ishak, mereka dikurniakan 10 orang cahaya mata, 5 lelaki dan 5 perempuan, iaitu Nik Aini, Nik Omar, Nik Adli, Nik Abdul Rahim, Nik Muhammad Abdul, Nik Adila, Nik Muhammad Asri, Nik Amani, Nik Amalina dan Nik Asma Salsabila. Allah, Masya Allah. 5. Jadi 10 beliau ya, gemar bersolat tahu di dalam keadaan gelap. Perkara yang menarik tentang Tuan Guru Nik Aziz, beliau mengaku bersolat dalam keadaan gelap apabila berada di dalam pejabatnya kerana tidak mahu menggunakan duit kerajaan untuk kepentingan dirinya. Rumahnya pula hanyalah sebuah rumah kampung biasa seperti yang dimiliki oleh rakyat kebanyakan. Rumahnya tidak berpagar sama sekali dan tiada pengawal keselamatan yang diupah untuk menjaganya. Masya Allah. Jadi kita Masya Allah, Allahu Akbar. Solat dalam keadaan gelap ketika menjabat itu adalah, ya Allah, pemimpin seperti sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 4. Allah. Beliau tidak pernah terlepas menjadi imam subuh. Allahu Akbar. Ketika masih sihat, beliau aktif menyebarkan ilmu-ilmu Islam kepada masyarakat. Hampir setiap pagi, beliau akan menjadi imam solat subuh dan kemudiannya memberikan kuliah ringkas di sebuah masjid yang terletak hanya beberapa meter sahaja dari rumahnya. Masya Allah. Maka tidak hairanlah beliau lebih dikenali dengan gelaran Tuan Guru atau Tok Guru di kalangan rakyat Malaysia. Betul, betul, betul. 3. Beliau pernah berguru dengan pejuang kemerdekaan India yang pertama. Pada tahun 1952, beliau menyambung pelajaran ke Universiti Darul Ulum di Deoband, India. Mendalami ilmu fiqah, usul fiqah, tafsir Al-Quran, hadis dan lain-lain. Ketika di India, beliau juga telah berguru dengan Sheikh Al-Hadith dan guru tarikat yang terkemuka di India, iaitu Maulana Muhammad Ahmad Al-Madani dengan mendapat ijazah. Maulana Muhammad seorang pejuang kemerdekaan India yang pertama dan pernah dipenjara semasa penjajahan Inggeris. 2. Nomor 2. Antara hobi beliau adalah menembak. Masya-Allah. Bukan dengan fakta ini. Selain bercucuk tanam, jadi saya ikan, ayam baru dan kambing, guys. Tuan Guru Nik Aziz mempunyai hobi yang hebat, iaitu menembak. Sewaktu belajar di Mesir semasa zaman pemerintahan Gamal Abdel Nasser, Tuan Guru Nik Aziz bersama pelajar di sana dilatih menembak dalam latihan askar. Masya-Allah. Pada 13 Mei 1969, beliau mengambil lesen senjata dan memiliki senjata sendiri. Baru tahu guys, nomor 1 apa ni? Disenaraikan sebagai 50 tokoh Islam berpengaruh di dunia. Masya-Allah. Pengiktirafan kehebatan beliau bukan sahaja diiktiraf di Malaysia, malah di luar negara. Pada tahun 2009, Tuan Guru Nik Aziz diletakkan di antara 50 tokoh Islam berpengaruh di dunia. Masya-Allah. Disenaraikan di dalam buku berjudul The 500 Most Influential Muslims. Turut sama berada di dalam tanah itu adalah Tuan Guru Nik Aziz pada kedudukan 42, Datuk Seri Anwar Ibrahim 107 dan Tun Mahathir 108. Masya-Allah. Buku 500 Muslim paling berpengaruh atau The Muslim 500 adalah sebuah buku yang dihasilkan oleh Pusat Pengajian Strategik Diraja Islam, Royal Islamic Strategic Study Center di Jordan. Jordan. Semoga Allah Allahyarham dicucuri rahmat dan ditempatkan di kalangan orang yang beriman. Amin. Allah pasti senanglah kalau boleh berjumpa dengan beliau ni masa hidupnya. Melihat wajah ulama itu sangat menyejukkan hati, guys. Jadi kalau kita ada habaib ataupun ulama-ulama, kami minta orang perempuan tutup aurat. Kerana tutup aurat ni bukan kerja pakai itu Islam. Islam minta manusia jaga aurat dia, baik laki-laki, baik perempuan. Laki-laki ada aurat dia, perempuan ada aurat dia. Kami minta kami jadikan bulan Rajab yang terkenal dengan bulan Isra Mikraj. Kami tukar nama daripada bulan Isra Mikraj pada bulan semayang, bagi membolehkan anak Kelantan faham semayang ni mana apa. Bukan sekadar bangun duduk, bangun duduk tidak. Bangun duduk ya, tapi falsafah semayang ialah tanha anil fahsyai wal munkar. Semayang ini boleh menyekat orang daripada buat benda keji. Betul. Sekarang ini di Malaysia ni, hari-hari sahabat sebut cerita kena bunuh, cerita kena rogol, cerita kena bakar budak pun ada. Kenapa berlaku begini?
Kerana kerana ibarat kereta, kereta tak ada brek. Kereta agak mahal tapi brek rosak. Betul. Kalau motorkar brek dia, kita tahulah bagaimana kita nak brekkan kereta kita. Manusia nak brek dengan apa? Brek dengan polis. Polis pun manusia juga. Brek dengan hakim. Hakim manusia juga. Dia brek dengan takwa pada Allah. Betul. Ingat, kalau aku bunuh orang, polis tak jumpa cari sekalipun, malaikat jumpa cari. Ta'ala jumpa cari. Ingat benda ni. Kalau aku rasuah, boleh duit tak ada apa. Tapi sampai bila duit ni? Kadang-kadang duit, kita mati dulu, duit tak ada guna lagi. Dan kadang-kadang duit kena curi. Dan kadang-kadang duit, melalui duit itulah kita masuk jin pula. Tak selesai masalah. Selesainya ialah tiap-tiap manusia mesti takwa pada Allah. Betul. Allahu Akbar. Masya Allah. Kalau kita pandang wajah ulama, maka akan sejuk jiwa dan raga kita. Salah satu obat hati yaitu berkumpullah dengan orang saleh. Alright guys, itulah tadi 10 fakta menarik yang Anda mungkin tidak tahu tentang Nyi Aziz. Masya Allah, banyak sekali fakta-fakta yang belum saya ketahui, termasuk istilahnya bahwasannya beliau ini suka menembak guys. Hobinya itu menembak dan juga mempunyai gelaran yang memang Dato ya. Itu waktu di video awal yang saya buat itu memang tidak ada pembahasan itu. Dan di sini Masya Allah, fakta menariknya beliau ini Masya Allah luar biasa, sangat-sangat luar biasa. Dan mungkin sekarang kalau dicari di Malaysia, di Indonesia, tidak akan menemukan sosok beliau ini. Allahu Akbar. Allah, kita tengok, kita pandangi wajah beliau, Masya Allah sejuk hati saya. Insya Allah, apabila kita menginginkan, kita berdoa, ya Allah, jadikanlah hamba termasuk murid daripada Nyi Aziz ini. Dengan apa? Mendengarkan ceramah-ceramah beliau, mendengarkan kajian-kajian beliau, insya Allah itu akan menyambung kepada beliau. Dan insya Allah kita termasuk muridnya, insya Allah. Sebab kalau kita termasuk daripada murid seorang ulama, murid seorang yang memang mulia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, insya Allah kita akan terkucur, ya kan, keberkahan, barakah daripada beliau. Dan insya Allah dapat menjadikan kita hidup lebih damai, hidup lebih bahagia, dan hidup lebih selamat fi dini wa dunia wal akhirah. Oke guys, mungkin itu saja video kali ini. Jangan lupa untuk like, share, komen, dan subscribe channel saya dan juga channel Pisang Goreng Panas ini. Terima kasih. Apabila ada tambahan, boleh kawan-kawan komentar di bawah. Saya pamit undur diri. Sampai jumpa di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.